What up guys, assalamualaikum, saya Yusof. Welcome to Flow Era. Alright, this is episode 2 guys. So like usual, kalau ada Flow Era, mesti akan ada rapper yang akan lepak dengan kita. Tak kisah underground atau mana-mana saja saya jumpa dia. And this week, kita bersama dengan Mame, we got Rudeen. Hello guys, I'm Rudeen and this is Flow Era. Yeah, big wind, bless the confetti. All this wap and the guap might blind me like Fetty. Skinny boys, but telling aku fatty. Long shot doing bogey, all your groupies cuma caddy. Yeah, we got Rudeen in the house, my man. Baik eh? Selamat Hari Raya. Alright guys, so macam biasa Flow Era akan ada 2 segmen. So untuk segmen yang pertama ni, sebelum kita start our games, so jom kita dengarkan Cypher Free Bars. Sorry, Free Bars. Kalau Cypher kau dah goyang terus kan? Betul. So now jom kita dengarkan Free Bars daripada my man Rudeen, let's go. Let's get it. Yeah, yeah. 06, what's up? Yeah. Wow, wow. Yeah, first thing first, ni cuma free press. Yeah, it's still worth bigger than your purpose. Money me another big purse. Look, surprise free macam tengah musim Christmas. 06 10, I'm in KL cari whiskers. Boss go holy, tak perlukan any boot man. Slayer verse, kill a bit dari boss man. Like a state drum, still I float in both hands. Nak hidup senang, pegang breed dekat both hands. So, I don't really relate to these friends. Dah masak dengan perangai self, send they got a pen. I'm cooking like I'm rock, time kau busy in advance. Nak penuh plug on the wall, sampai tepi kasut vans. I'm barely getting tired, my belly need supply. Tak friendly, kita fire, her bestie pun nak try. Cam heli, dia riot, then confirm gua dive. No either me and you, if you test me, you gon' die, bye. There you go guys, my man Rudeen. There you go, settle untuk segmen yang pertama. So see you guys on segmen yang kedua. Peace out. Yo guys, this is Flow Era. Welcome to segment 2. Masih lagi bersama dengan my boy Rudeen in the house. Yes sir. So ini waktunya bro untuk kita cypher bro. So let's bila go. Kata cypher, benda ni kena spontan lah. Ya memang spontan. Apa saja yang terkeluar. Freestyle. Yes. So aku akan bagikan situasinya. Memandang kita nak bagi macam orang kata mood raya kita dah nak hampir habis. Sekarang ni orang tengah sibuk buat open house. Betul. So tajuk cypher kita adalah aku nak buat open house. Okay, let's go. Aku nak buat open house, kau nak kena buat open house. Dan aku akan bagikan perkataan-perkataan yang kau kena rap dalam masa kau cypher tu, boleh eh? Hmm. Alright, are you guys ready? Let's drop the beat, let's go. Check. This is the time. Hala. Aku nak buat open house. First word aku bagi kau, preparation. Preparation, let's go. First time. Yeah. Open house, aku kena ada preparation. Yep. Ramai, ramai gila invite member. Jadi makanan ku kena jaga ration. Oh, then kena kemas rumah. Lepas tu jangan lupa pakai seluar. Yeah. Sekali dengan baju Melayu. Mata kena mandi awal, jangan layu. Masak lauk. Yeah. Masak lauk. Mak aku suruh pergi pasar beli lauk. Tapi aku pergi laut. Ikan dalam laut semua aku saut. Fresh. Beli ais. Yeah, beli ais. Yeah, tak pakai ais, still aku sejuk. Yeah, ais. Lepas tu kita pasang lagu raya, lagan layu amat jaes. Hantar location. Tolong hantar location. Takut nanti sesat tak jumpa rumah. Raya kita dengan fashion. Minum semua air buah. Saudara mara. Saudara mara. Yang datang dari dekat atau jauh sana. Jauh sana. Lepas tu let's go. Kawan cancel. Kawan cancel sebab lambat. Maybe dia ada plan lain sebab dia cancel. Yeah, dia cancel. Datang rumah open house, tak ada invitation atas pencil. Rumah tutup. Rumah tutup. Sebab aku rasa makanan pun dah tertutup. Lepas rumah tutup. Next time ada lagi, jangan kalut.
Siapa suruh korang lambat? Kan tiba-tiba makanan semua habis. Kan sebab itulah kita suruh datang awal-awal. Dan korang semua boleh makan sampai kenyang-kenyang, right? Yeah. Kita nak sambung lagi ke? Ataupun kita boleh teruskan? Atau boleh tutup, ya? Yeah. Sambung lagi, go. Yeah, sambung lagi. Suruh datang awal, makan sampai perut buntal. Lauk masih banyak. Yeah, serius. Salam raya dari akhir. Aku dengan Zahir. Selamat hari raya. Maaf Zahir batin tapi tak ada batin. Ya, duit raya tak ada. Semua dah besar-besarkan. Kenapa semua beratur sebo nak duit raya? Hang ni apa hal? Kenapa korang semua? Yap, flow era dah settle sampai sini. Kalau cerita pasal tu sampai esok tak habis, bro. Now kita boleh tutup, jumpa lagi next week. Siapa yang korang nak? This is Flow Era, guys. Jangan lupa terus subscribe YouTube channel kami, era.je. Dan jangan lupa untuk share, like, bagi tahu semua sama korang layan Flow Era. Dan jangan lupa dengarkan Flow Era Sabtu 10 malam hingga 11 malam. This is my man Rudeen in the house. Rudeen signing out. So bye. Next week nak siapa? Comment kat bawah. Ciao. Ciao.